Kita ni, orang Islam ni, orang Melayu ni Nak berdakwah dah macam mana? Dahlah kita pun teruk Rasuah pun kita teruk Penagih pun kita ramai Yang buang anak pun kita ramai Saya tak nafikan Ada orang Islam memang begitu Kalau sekarang ni Selama ini Kita tidak ada kemahuan berdakwah Kenapa? Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Mungkin sekarang ni tengah fikir Aku nak menjawab berada ni Tapi aku tak nak jawab depan dia Aku jawab dalam hati Aku tak berdakwah kenapa? Memang aku tak mampu. Sebab aku tak boleh nak bercakap macam dia. Satu, aku tak belajar agama tinggi macam dia. Aku setakat SPM pun lulus perperiksaan, semua dah dipulangkan kepada cikgu. Betul? Saya tak nafikan. Ilmu kita semua tak sama. Tapi tuan-tuan dan perempuan, ada tak mungkin Allah menciptakan manusia tanpa ada sebarang bakat pun? Tak ada. Cubalah kita belajar dan cuba faham serba sedikit tentang sahabat Nabi ni. Mereka hero kita, bukannya hero Adi Vira yang boleh terbang daripada satu bangunan ke satu bangunan. They are not. Mereka masih sama macam kita. Badannya panas, darahnya merah, mengalir dan sebagainya. Mereka juga bernafas, makan, minum, berkahwin seperti kita. They are just human like us. Cuma Allah pilih mereka jadi sahabat Nabi, bukan kita. Dan tuan-tuan dan puan-puan, tolong jangan minta, Ya Allah, aku nak kembali pada zaman Nabi supaya aku jadi sahabat Nabi. Not necessary kita akan jadi sahabat Nabi. Kerana barangkali kalau kita hidup di zaman Nabi, mungkin na'udzubillah kita ni Abu Lahab dengan Abu Jahal. Mungkin. Don't ask. Syukurlah Allah jadikan kita hidup di zaman ini. Syukur, itu je dulu ask for that sebab kalau hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan setakat nak berjihad dengan harta, berjihad dengan cakap sikit je pun kita dah punya penakut, macam manalah kita nak berjihad di zaman Nabi yang kena pegang pedang? Ini yang saya nak sebut tentang seorang sahabat. Sahabat ni semua lelaki yang sihat wajib berjihad. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, orang yang dikecualikan daripada berjihad hanya ada beberapa kategori. Kanak-kanak, wanita, orang tua dengan orang yang sakit. Betul? Tapi di kalangan tu, ada seorang sahabat, dia tak tua, dia tak sakit, tapi dia dikecualikan daripada berjihad malahan ketika perang, ketika perang, ketika perang kandak. Nabi SAW, dia meletakkan sahabat ini di kalangan orang tua, orang sakit dengan wanita. Malahan ada wanita yang memegang pedang, dia tak pegang pedang. Malahan sahabat ini, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, bila mana dia nampak darah, di pitam. Tetapi tak ada sahabat, tak ada seorang pun sahabat yang pergi peli dia. Hanya kerana dia tak berjihad macam mereka. Dan sahabat ini dikenali sebagai penyair Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan namanya adalah Hasan bin Sabit radhiyallahu anhu. Puan-puan boleh baca tentang dia. Tentang jihad. Apa jihad dia? Jihad dia adalah lidah dia. Malahan Nabi SAW ketika puncak Quraisy menyerang Nabi dengan syair-syair mereka, Nabi SAW perintahkan kepada Hasan, Ya Hasan, majulah ke depan dan hancurkanlah mereka dengan lisanmu, dengan lidahmu. Wow, power. Tetapi adakah dia hebat memegang pedang? No. Kali Ibn Walid, pernah tak tuan-tuan perempuan dengar cerita Khalid bin Walid menafsir ayat Quran. Dan dikatakan, eh, dikatakan, eh, Khalid Ibn Walid, dia hanya hafal Al-Fatihah dengan surah Al-Ikhlas. Tuan terpapu hafal berapa ayat? Lagi banyak kot. Khalid Ibn Walid, dia tak hafal banyak ayat Quran. Dia diberikan gelaran apa? Saifullah. Pedang Allah. Tetapi dia tak meninggal di medan jihad. Dia nazak ketika dia nazak, dia kata, ini dia kata. Dari hujung rambut ke hujung kakiku. Tak ada satu bahagian yang tak ada parut akibat aku berjihad di jalan Allah. Tetapi inilah nasibku sekarang. Berada di sini menunggu mati. Menunggu malaikat maut. Sahabat berkata, Apabila Nabi SAW telah memberikan engkau gelaran Saifullah, pedang Allah, sebenarnya telah pun tertulis untukmu engkau tidak akan mati di medan jihad kerana tidak mungkin pedang Allah itu tewas. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sahabat semua ni mereka ada bakat masing-masing. Tuan-tuan dan puan-puan kat depan saya ni yang sedang menonton sekalipun ada bakat tertentu, ada nikmat tertentu, ada kelebihan tertentu yang kita asyik melihat kekurangan kita ni dah kenapa? Tolonglah jangan termakan dengan hasutan yang kononnya, tuan-tuan perempuan, kita ni orang Islam ni, orang Melayu ni, nak berdakwah dah macam mana? Dahlah kita pun teruk, rasuah pun kita teruk, penagih pun kita ramai, yang buang anak pun kita ramai. Saya tak nafikan, ada orang Islam memang begitu. Tapi tuan-tuan perempuan fikir secara logik semula. Adakah yang melakukan rasuah, yang buat pecah amanah, kianat, buang anak, zina, itu eksklusif hanya orang Melayu dengan orang Islam saja yang buat? Bangsa lain tak buat Penganut agama lain tak buat Mereka buat juga Memang betul Dekat Malaysia Penghuni penjara teramai adalah Melayu Sebab majoriti penduduk Malaysia adalah Melayu Cuba pergi dekat negara China Dapat jumpa tak Majoriti penduduk penghuni penjara dia adalah Melayu Cuba pergi negara India Jumpa tak Majoriti penghuni penjara dia adalah Melayu Tak India juga Dekat China China juga It's normal العطاء <applause>